Assalamualaikum, Salam Malaysia Madani. Saya Nur Zamri. Kita ikuti rangkuman berita utama hari ini. Laporan awal siasatan nahas di Elmina akan disediakan dalam masa 30 hari dari tarikh kejadian. Kementerian Pengangkutan dalam satu kenyataan memaklumkan ia bagi menentukan punca kemalangan dan mengelak insiden sama berulang di masa hadapan. Siasatan teknikal berdasarkan ICAO Annex 13 telah dimulakan oleh Pasukan Biro Siasatan Kemalangan Udara, BSKU bermula Khamis lalu. Penyiasatan yang dilaksana tidak bertujuan untuk membuktikan kesalahan atau liabiliti. Orang awam atau mana-mana pihak yang mempunyai rekaman video atau gambar relevan diminta tampil mengemukakan bahan berkenaan kepada BSKU untuk membantu siasatan. Urusan bedah siasat terhadap semua mayat mangsa telah selesai malam tadi dan menunggu hasil padanan DNA. Ketua Polis Selangor, Datuk Husin Umar Khan berkata, sebanyak 300 sampel cubisan mayat telah dihantar ke Jabatan Kimia dan 30% berjaya diselesaikan. Selain daripada DNA, kita juga ada buat cap jari. Jadi pakar cap jari daripada bahagian D2, Bukit Aman, PDRM telah mengenal pasti lapan cap jari yang ada apa ni pengecaman yang positif yang boleh identify lapan mayat tersebut. Sementara itu beliau memaklumkan proses padanan DNA adalah rumit dan sensitif. Kita tak boleh tergesa-gesa lah sebab ini melibatkan anggota-anggota badan. Yang mana kalau boleh kita nak serahkan ataupun satukan semua badan-badan ni kepada pemilik yang sama. Jadi kita boleh tergesa-gesa sebab proses ni dia agak sensitif dan perlu apa ni masa. Yang di Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Rayyatuddin Al Mustafa Blas Shah berkenan menyampaikan sumbangan pribadi kepada Balu Airham Idris Abdul Talib Elias Romali, salah seorang mangsa nahas pesawat di Elmina. Sumbangan diserahkan Dato' Paduka Maharaja Lela Istana Negara, ...Dato' Azwan Effendi, Sarah Khidna ini. Adlina Aisyah Ahmad Rusli, 41 tahun, pernah bertugas sebagai pegawai pentadbir semua manusia di Istana Negara dari tahun 2011 hingga 2015. Dan dalam kunjungan itu, Dato' Azwan Effendi teruk menyampaikan ucapan takziah yang di-Pertuan Agong dan raja permaisuri agung atas pemergian mengejut suami tersayang Jenazah pertama mangsa nahas pesawat di Al-Mina Shah Alam selamat dikebumikan kira-kira pukul 3.55 petang di kampung halamannya di Sungai Petani. Sedahulu jenazah yang tiba kira-kira pukul 2.58 petang disolatkan sekali lagi di Masjid Al-Huda Kampung Jerong. Dan untuk situasi semasa kita terus saja bersama Nurul Hidayah Anwar. Baik, Alhamdulillah seperti yang dikatakan tadi, jenazah pertama mangsa nahas pesawat di al Shah Alam -Al ini selamat dikebumikan di Tanah pekuburan Masjid Al-Huda, Kampung Jerung Sungai Petani Kedah ini kira-kira pukul 3.55 petang tadi. Majlis pengumian itu telah dihari oleh Allah Ayah Raham sendiri iaitu Muhammad Salih Uthman dan juga Ibu Allah Ayah Raham dan juga ahli keluarga Allah Ayah Raham termasuk rakan-rakan dan penduduk kampung uh, yang berada di sekitar kawasan ini dan sememangnya begitu ramai yang hadir untuk uh, memberi perhormatan terakhir kepada Allah Ya Raham, uh, di sini tidak kira daripada luar daripada sungai petani turut hadir untuk uh, menziarahi uh, kubur Allah Ya Raham ini dan uh, untuk makluman anda juga uh, tadi uh, saya sempat menemu ramah dengan adik Allah Ya Rahman iaitu Nur Hidayah Muhammad Salih uh, yang juga akan dijangka melangsung perkahwinan pada minggu hadapan uh, dan sedikit fokus yang beliau saya uh, paparkan untuk anda. Sampai je memang sangat dipermudahkan bila grup pandang bang sendiri tunggu kami pukul 5 pagi depan IPD. Allahu akbar, Allahu akbar. Tak tahu nak cakap apa. Saya sebagai adik dia saya tak tahu apa kebaikan abang saya yang sampai Allah memudahkan segala-galanya untuk dia kembali dekat Allah. Tapi tak pula kami, kami sekeluarga redha apa yang dah tertulis kun fayakun dah tertulis yang abang pergi dulu. Sebab kalau ikutkan esok abang balik, saya punya majlis angkat nikah hari Ahad ni, eh, hari Jumaat ni. Tapi Yalah, Allah lagi sayangkan dia tak apa, saya redha. Baik, seperti yang dilaporkan, selesai sudah majlis perkembumian Allah Irham Muhammad Hafiz Muhammad Saleh di Masjid Al-Huda ini. Dan kita sebagai rakyat Malaysia, bersama-samalah kita uh, ...mensetikahkan mensedekahkan Al-Fatihah buat Allah Irham. Jadi setakat itu, laporan saya dari Kampung Jerom Sidam, Sungai Petani. Hidayah, terima kasih. Seterusnya, laporan cuaca semasa seluruh negara bersama Pegawai Mek Malaysia, Muhammad Nafizi Maknafiyah. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada petang ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej meradar menunjukkan keadaan cuaca hujan lebat dan ribut petir yang kini sedang berlaku di beberapa kawasan iaitu di sekitar pedalaman negeri Kedah. Perak, Kelantan, Pahang, Selangor dan juga di kebanyakan daerah untuk negeri Johor. Keadaan cuaca untuk kebanyakan kawasan ini dijangka akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Namun begitu untuk tinjauan cuaca sebelah malam nanti dijangkakan ribut petir akan mula tertumpu pula di sepanjang kawasan pesisir pantai timur semenanjung sehinggalah ke tengah malam nanti. Seterusnya kita lihat pula keadaan cuaca semasa bagi negeri Sabah dan Sarawak. Begitu juga bagi negeri Sabah, cuaca ribut petir pada petang ini dijangka akan berlaku meliputi hampir ke semua bahagian untuk negeri berkenaan sehinggalah ke tengah malam nanti. Manakala untuk negeri Sarawak pula, ribut petir dijangka akan lebih tertumpu di beberapa bahagian sahaja iaitu di sekitar Miri, Limbang, kucing dan juga kapit. Dan keadaan cuaca untuk negeri Sarawak ini dijangka akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Dan akhir sekali kita lihat keadaan semasa di sekitar kawasan perairan negara. Angin dilihat mulai bergerak dengan kelajuan yang sederhana iaitu sekitar 20 sehingga 30 km sejam. Oleh itu, amaran angin kencang dan laut bergelora yang telah dikeluarkan oleh Met Malaysia sebelum ini kini telah pun ditamatkan. Baiklah, sekian dahulu info cuaca buat kali ini. Sebelum berpisah, kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Memulakan langkah pertama memerlukan seribu kekuatan. Langkah seterusnya memerlukan nekat dan juga keyakinan. Namun kita harus sokong dan bantu mereka kerana kepulihan itu pasti. Antara fokus negeri di bawah bayu program Jualan Rahmah PGR Bergerak akan diteruskan sehingga di tahun ini ke lokasi-lokasi terpilih di seluruh Sabah. Dalam laporannya, kita bersama Muhammad Syarizam Awang di Kota Kinabalu. Izam, silakan. Ya, Nurul. Program Jualan Rahmah PJR Bergerak akan diteruskan sehingga Disember tahun ini ke lokasi-lokasi terpilih di seluruh Sabah bagi memastikan lebih ramai golongan berpendapatan rendah secara terus menerima subsidi bersasar. Sebanyak 90 pasaraya turut serta dalam melaksanakan program tersebut. Pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kosera Hidup KPDN Sabah Joji Abbas dalam satu kenyataan memberitahu PJR bergerak berkonsepkan jualan kedai cari rakyat dengan kenderaan akan bergerak membawa barang jualan dari satu tempat ke tempat yang tidak mempunyai pasar raya atau kedai runcit berdekatan. Inisiatif tersebut sekaligus memudahkan golongan sasar mendapatkan barangan keperluan harian dengan harga yang lebih rendah. Sementara itu, PJR bergerak bagi kawasan Dun Inanam di Kampung Kiong Som yang menawarkan 20 jenis barangan keperluan harian pada harga rendah sehingga 30% mendapat sambutan penduduk. Program yang dijayakan bersama dengan rakan strategik Kojasa Holdings dan Berhad ini turut dihadiri Adun Inanam yang juga pembantu Menteri Pertanian, Perikanan dan Industri Makanan, Beto Galim. Jualan rahma ini adalah satu bentuk jualan yang berbentuk... Uh subsidi kepada semua penduduk dan rata-rata uh, barangan yang di-offer itu adalah diberikan uh, potongan harga antara 18% ke 25%. Jadi ini adalah peluang untuk penduduk uh, turun dan membeli barangan yang disubsidi oleh kerajaan. Dapat harga murah lepas tu memang membantulah terutama sekali penduduk-penduduk sini kan. Uh, ada boleh berjimat sikit. Taulah sekarang kos ekos sara hidup ni kita semakin tinggi kan. Sangat bagus dan baik bagi inilah penduduk-penduduk di luar bandar apa terutamanya uh, di kampungan ataupun di perumahan uh, harga pun berpatutan dan sangat murahlah harganya. Uh, mampu beli dan inilah uh, apa tindakan kerajaan untuk mengadakan jualan ramah ini. Sidang kemuncak perkongsian lautan Asia Dive Expo Adex membuka peluang terbaik bagi kerajaan dan sektor swasta menjalin kerjasama dalam usaha mengembangkan kestabilan yang mampan dalam pelancongan dan industri menyelam. Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Dato Kristina Liu berkata, ini secara tidak langsung dapat meningkatkan reputasi Sabah sebagai destinasi menyelam. Menurut Siadex, para peserta tur berkongsi pengetahuan dan pengalaman mengenai pemeliharaan lautan, pendidikan dan fotografi bawah air. Increase awareness marine activities, life and also programs under the water. From put Sabah in, uh, to on one of the spot in the world map. So Sabah is very new to these uh, marine activities. Datuk Kristina menyatakan demikian dalam sidang media selepas merasmikan ADEX 2023 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC Kota Kinabalu. Seramai 200 peserta mewakili 39 organisasi dari dalam dan luar negara menyertai sidang kemuncak ini. Being in Sabah here is one of the top diving destinations in Malaysia and then to learn diving, they can straight away into the water. We will do together to um, to make sure to raise awareness to all the people, and then we do the same things to protect the ocean. Bersempena Adek Sabah turut diadakan pertandingan duyung antarabangsa 2023. Program simulasi Haji Cilik wajar diperluaskan di seluruh Sabah, termasuk melibatkan pelajar sekolah menengah bagi memberi kefahaman mengenai konsep dan amalan ibadah haji, terutamanya kebesaran Allah Subhanahu SWT. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, inisiatif itu sekaligus menanam semangat untuk menunaikan rukun Islam kelima itu kelak. Dato' Haji Ji memberitahu menerusi program seumpama anak-anak mendapat pengalaman awal dan merasai sendiri perjalanan ibadah haji yang sebenarnya. Beliau berucap merasmikan program simulasi haji cilik kali ke-6 tahun 2023 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Sabah SICC di Kota Kinabalu. Teks ucapannya disampaikan pembantu menteri kepada Ketua Menteri Dato' Ruslan Muharam hampir 1,200 murid tadika dan sekolah rendah berumur 5 hingga 8 tahun dari 46 buah sekolah menyertai program simulasi ini. Konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang KMJG 2023 masuk hari ke-14 hari ini meneruskan perjalanan ke Kalabakan selepas tiba di Tawau malam tadi. Pelepasan konvoi bermula dari perkarangan Majlis Perbandaran Tawau yang disempurnakan Ahli Parlimen Tawau, Lo Sufoy. Malam tadi, ketibaan konvoy KMJG 2023 dari Sempurna ke Tawau diraikan dalam Majlis Ramah Mesra Konvoy KMJG bersama Adun Kukusan Rina Jainal di Masjid Baitur Rahman, Kampung Muhibah, Bal Tawau. Ketika ditemui pemberita, Rina berharap masyarakat terus menterjemahkan rasa cinta akan tanah air dengan mengibarkan jalur gemilang di premis dan kenderaan masing-masing. Tahniah kepada pihak Jabatan Penerangan kerana usaha dan inisiatif ini sebenarnya memberi kesedaran dan semangat kebangsaan itu yang sentiasa kita harus pupuk dari semasa ke semasa dan sempena meraihkan hari bulan kebangsaan ini adalah masa yang sangat sesuai dengan kita merancangkan pelbagai aktiviti dan program agar dapat memberi beri maklumat dan memberi penerangan dan maklumat dan lebih kepada um, kepada masyarakat di luar sana bahawa uh, Sabah, Sarawak dan Semenanjung Malaysia terbentuknya Malaysia Dalam majlis ini Rina yang juga setiausaha sulit Menteri Kewangan Negeri menyampaikan sumbangan Ketua Menteri berjumlah 116,000 ringgit bagi penggantian tikar masjid berkenaan. Terdahulu di Sempurna, peserta konvoi turut mengadakan program touchpoint bersama Jabatan Kebajikan Masyarakat di Kampung Labuan Senang sebelum perasmian KMJJ Peringkat Daerah Sempurna yang disempurnakan Pegawai Daerah Sempurna Alexander Liu. Sempena KMJJ 2023 Peringkat Daerah Sempurna turut diadakan Demokrasi Kita at Club Malaysia Ku, pertandingan pirato di SMK Bugaya yang dirasmikan Pegawai Pendidikan Daerah Sempurna Ibnu Jani kesedaran tentang bulan kemerdekaan dan mencintai negara ini bukan sahaja harus diletakkan kepada guru-guru tetapi juga seharusnya menjadi tanggungjawab yang perlu dipikul oleh semua jadi di peringkat pendidikan saya melihat antara yang kita gerakkan ialah persatuan ibu bapa komuniti dan swasta yang melibatkan pihak-pihak luar pihak, pihak swasta NGO dan sebagainya yang kita libatkan turut serta dalam sambutan-sambutan kemerdekaan di di peringkat sekolah-sekolah di daerah sempurna Ibu bapa disarah menyokong penglibatan anak-anak dalam pelbagai aktiviti sukan bagi memastikan pembangunan sukan di negeri ini terus berkembang maju sekaligus melahirkan atlet bertaraf dunia. Pembantu Menteri Belia dan Sukan Datuk Fairuz Rendan berkata pihaknya sedia membantu dan menyokong para atlet untuk mewakili negeri ke peringkat lebih tinggi. saya menyuruh juga kepada siapa yang berkemampuan, syarikat ataupun individu, bantulah mereka untuk pergi ke satu-satu tempat sasukan. Kerana kekecewaan mereka itu adalah kekecewaan semua rakyat negeri Sabah. Datuk Fairuz ditemui RTM selepas menyempurnakan penutupan kejohanan olahraga Majlis Sukan Sekolah Daerah MSSD Kota Kinabalu kali ke-55 di Stadium Likas Kota Kinabalu kejohanan ini menyaksikan sekolah menengah SM Sung Sin dan SJKC St. James. Masing-masing muncul johan keseluruhan bagi kategori sekolah menengah dan kategori sekolah rendah. SM Sung Sin berjaya mengumpul 15 emas, 12 perak dan 12 gangsa, manakala SJKC St. James memperoleh 3 emas, 1 perak dan 1 gangsa. Dalam kejohanan ini, 14 acara berjaya mencipta rekod baharu antaranya acara 80 meter lari berpagar dan lompat jauh. MSSD Kota Kinabalu kali ini disertai 25 sekolah menengah dan 57 sekolah rendah. Baik, sekian paparan dari negeri bawah Bayu. Untuk lebih banyak perkembangan semasa di tanah air, terus saja bersama dengan Nurul di Angkasa Puri. Nurul, silakan. Syarizam, terima kasih atas perincian dari Kota Kinabalu Sabah itu. Sampai seterusnya kita ke Bumi Kenyalang. Antara fokus petang ini, lawatan kerja Premier Sarawak ke Sweden isen ini membincangkan mengenai perundangan dan pelaksanaan Om um, Dotsman di Sweden. Juga mengenai projek penanaman semula kelapa hybrid di kawasan Asajaya hingga ke Lingga. Perinciannya langsung sahaja bersama Buma Win. Buma, silakan. Ya, Nurul. Terima kasih. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tonopeng akan memulakan lawatan kerja dua hari ke Sweden mulai Isnin ini. Menurut kenyataan media Pejabat Premier Sarawak, lawatan itu terutamanya sebagai penanda aras mengenai perundangan dan pelaksanaan ombudsman di Sweden. Sebelum ini Datuk Patinggi Abang Johari telah memaklumkan hasrat kerajaan Sarawak untuk memperkukuh peranan dan fungsi ombudsman melalui penggubalan ordinan ombudsman Sarawak dengan menjadikan Sweden sebagai model. Sweden dipilih sebagai rakan kongsi penanda aras kerana ia terkenal dengan kekayaan dan legasi terhormat dalam menegakkan prinsip demokrasi, hak asasi manusia, ketelusan dan accountability. Semasa lawatan tersebut, Premier dan ahli rombongan juga akan mengadakan libat urus dengan pihak berkuasa tenaga dan pengendali kuasa Sweden. Selepas itu, beliau akan meneruskan lawatan ke Norway bagi mendapatkan pandangan tentang pembangunan dan operasi carbon capture storage (CCS) di darat dan kemudahan hidrogen di Bergen. Semasa di Norway, Premier juga akan mengadakan pertemuan dengan pegawai Kementerian Petroleum dan Tenaga serta mengadakan perbincangan dengan pemain industri mengenai CCS, pelepasan sifar bersih dan inisiatif penyah karbonana. Beliau kemudiannya akan terbang ke London untuk menamatkan lawatan selama seminggu dengan pertemuan bersama pegawai tertinggi Shell di Ibu Pejabat Multinasional di Ibu Negara Britain. Lawatan Datuk Patinggi Abang Johari akan diiringi oleh Timbalan Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan, Setiausaha Kerajaan Sarawak Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki dan beberapa pegawai tertinggi kerajaan dan syarikat berkaitan berkaitan kerajaan. Pengeluaran hasil projek penanaman semula kelapa spesies hybrid di kawasan Asajaya hingga Kelingga dijadual pada 2028. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tono Pen berkata, kelapa dengan benih campuran kelapa dari Filipina itu akan mula ditanam tahun depan. Projek penanaman semula kelapa di kawasan meliputi Asar Jaya, Sadong Jaya, Sebuyau dan Lingga itu akan dilaksanakan dengan kerjasama Kerajaan Negeri dan Universiti Malaysia Sarawak, Unimas. UNIMAS akan mewujudkan Agro Research Lab di Subuyau bagi memantau serta memperkenalkan teknologi pertanian moden untuk membantu usahawan tani yang terlibat dalam industri penanaman kelapa. Tapak semayang juga akan dibangunkan bagi menyelidik dan menyediakan anak benih kelapa spesies hibrid tersebut yang mampu mengeluarkan 250 biji sepohon dalam satu kitaran berbuah. Bercakap dalam sidang media selepas taklimat pembangunan Sebuyau di Sebuyau, Premier memaklumkan projek tersebut adalah bagi menghidupkan kembali industri kelapa di kawasan tersebut dan pada masa sama meningkatkan pendapatan isi rumah penduduk setempat. Tambahnya, pembinaan benteng penahan untuk mengelak hakisan dan air masin sepanjang 26 km sedang dibina bagi memastikan industri kelapa tersebut berjaya. Kes kehamilan remaja di Sarawak menunjukkan tren penurunan sebanyak 38.09% dalam tempoh enam tahun iaitu 2,481 kes pada 2016 kepada 1,536 kes pada tahun lepas. Sejak Januari hingga 31 Mac tahun ini pula 514 kes direkodkan. Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, "Kes berkenaan berjaya dikurangkan menerusi program-program advokasi seperti program kesedaran dan advokasi pendidikan seksual di sekolah, wacana Bestari serta One Stop Teenage Pregnancy Committee (OSTPC)." kes buang bayi berjaya dikurangkan kepada 2 kes setakat Ogos tahun ini berbanding 6 kes tahun lepas dan 10 kes pada 2021 delivery or the child safely uh, ini yang kita mahu supaya safe delivery of the child so we save the baby uh, kemudian we put up ya yeah, uh, for uh, itu, pilihan yang kita beri Okay, we can, we ask would you would like to look after the baby yourself or would you like to continue education mau sekolah kah meneruskan uh, persekolahan anda kah atau apa so the options are there and we are there for them Beliau berkata demikian selepas merasmikan persidangan antara bangsa Cina Muslim di Kuching, Sarawak. Jelas Datuk Seri Fatimah program-program advokasi yang diadakan di sekolah-sekolah bukan menggalakkan kehamilan remaja. Sebaliknya memberi kesedaran akibat perlu ditanggung jika terlibat dengan kehamilan bawah umur serta risiko kesihatan bakal dihadapi dan kesan terhadap masa depan. Langkah ini juga bagi mengurangkan kes hamil remaja sekaligus mencegah pembuangan bayi di tempat tidak sepatutnya. Program advokasi melibatkan Jabatan Kebajikan Masyarakat, Kementerian Kesihatan, Polis Diraja Malaysia, Kementerian Kementerian Pendidikan dan lain-lain agensi berkaitan. Di pedawan, polis berjaya memberkas ibu kepada bayi perempuan yang ditinggalkan berhampiran tempat pembuangan sampah Moyan Square awal pagi semalam. Menurut pemangku Ketua Polis Daerah Pedawan, DSP Lim Jo Xiong, suspek seorang wanita tempatan berumur 22 tahun diberkas kurang 2 jam selepas kes penemuan bayi difailkan suspek yang belum berkahwin itu telah dibawa ke Balai Polis Padawan untuk siasatan lanjut. Wanita terbabit di siasat di bawah Seksyen 317 Kanun Keseksaan berdepan hukuman penjara sehingga tujuh tahun. DSP Lim yang dihubungi RTM mendedahkan kes ini di Kucing malam tadi. Dalam kejadian menyayat hati itu, seorang bayi perempuan yang cukup sifat ditemui berhampiran tempat pembuangan sampah dalam keadaan lemah sekitar pukul 6.50 pagi. Dua wanita yang menemui bayi malang terbabit telah membawanya ke Klinik Kesihatan Batu Kawah untuk mendapat rawatan lanjut sebelum satu laporan polis dibuat. Buat masa ini, bayi terbabit sudah mendapat rawatan dan pemantauan lanjut di Hospital Umum Sarawak. Baik remaja atau wanita yang berhadapan dengan isu kehamilan di luar nikah dinasihatkan tidak mengambil jalan singkat dengan membuang atau meninggalkan bayi yang dilahirkan di tempat yang tidak selamat. Menyatakan demikian, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita dan Kanak-kanak Datuk Roza Yunus berkata, sebaliknya mereka diminta mendapatkan hikmat nasihat daripada pihak berkaitan seperti Jabatan Kebajikan Masyarakat atau Jabatan Wanita dan Keluarga. Jabatan atau agensi terlibat boleh membantu remaja atau wanita berkenaan untuk mendapatkan tempat perlindungan untuk bayi yang bakal dilahirkan. Katanya adalah amat menyedihkan sekiranya bayi yang dilahirkan dibuang atau ditinggalkan di tempat-tempat tidak selamat kerana ia boleh mengancam nyawa bayi yang tidak berdosa itu. Beliau bercakap kepada pemberita selepas merasmikan festival kanak-kanak di Pustaka Negeri Sarawak, Kuching pagi tadi. Ia mengulas penemuan seorang bayi perempuan yang ditinggalkan berdekatan tempat pembuangan sampah bahan Pemimpinan Pasar Remoyan Skui Batu Kawah semalam. Mengenai festival tersebut, Datuk Rossi berkata ia boleh menjadi platform mencungkil bakat cilik dalam pelbagai aspek melalui penyediaan pelbagai ruangan aktiviti. Sebanyak 11 ruangan aktiviti dibuka sepanjang dua hari festival tersebut seperti persembahan, bercerita dan kebudayaan. Polis mengesahkan kehilangan seorang warga emas lelaki Sahari Mail 66 di Kampung Ulak sejak Khamis lepas dipercayai akibat serangan buaya. Ketua Polis Daerah Limbang, Superintenden Parum Nior berkata bukti itu dikesan berdasarkan kesan fizikal yang ditemui di kebun milik mangsa yang dipercayai lokasi terakhir mangsa sebelum dilaporkan hilang. Mangsa dipercayai uh, turun ke kawasan kebun berdekatan dengan sungai, kalau kita tengok di sebelah kanan kita ni berdekatan dengan sungai dan uh, tidak balik sampai ke petang jadi laporan telah dibuat uh, kita terima laporan dan terdapat kesan fizikal di kawasan sungai di mana bubu uh, dia memeriksa, dipercayai bubu ditahan dan periksa dan kesan daripada tali bubu tersebut di batang Kayu ya, ke atas sungai, kesan fizikalnya uh, nampak ya, dengan tali tersebut putus, tali bubur tersebut putus dan kita percaya uh, ini adalah serangan daripada buaya Hari pertama operasi mencari dan menyelamat SAR semalam seluas 3 kilometer di kawasan darat tidak menemukan sebarang petunjuk. SAR hari ini, radius pencarian di sungai diperluas sejauh 5 kilometer dari lokasi terakhir mangsa dilaporkan hilang. Beliau menyatakan demikian selepas melakukan pemantauan SAR. Pasukan polis marin, bomba dan angkatan pertahanan awam terlibat dalam pencarian ini termasuk bantuan penduduk kampung. Sementara itu, ketua kampung Ulak, Roslan Kahar berkata kejadian itu merupakan kali ketiga berlaku di kampung itu. Saya selaku ketua kampung uh, ingin berharaplah kepada pihak uh, yang berkenaan lah uh, ini case uh, yang ketiga sudah. Jadi kalau dapat kami uh, minta apa? Nama, minta bantuan lah kepada pihak berkenaan untuk menangkapkah uh, buaya yang menganas. Uh, ini kalau kami ikut kes yang ketiga sudah. Uh, yang pertama sampai sekarang pun uh, belum selesai lagi. Jadi uh, yang kes kedua ada uh, yang yang ketiga. Jadi ini kami penduduk kampung. Amat risau juga keselamatan lah. Sebagai langkah keselamatan, penduduk kampung telah dinasihati agar mengelak melakukan aktiviti sungai yang boleh mengancam nyawa akibat serangan raja sungai itu. Baik saudara, perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani. Kita kembali bersama Nurul untuk berita seterusnya. Nurul, silakan. Mamawin, terima kasih atas perincian dari Sarawak itu. RM30000 diperuntukkan Majlis Bandaraya Iskandar Puteri MBIP kepada projek Happy EV Riders bagi meneroka potensi ekosistem kenderaan elektrik EV. Ia disalurkan menerusi Geran Komuniti Iskandar Puteri Rendah Karbon IPRK 3.0. Datuk Bandar Datuk Muhammad Hafiz Ahmad berkata, projek dijalankan bermula bulan ini hingga Januari 2024. Ia menekankan kesedaran dan pendidikan mobiliti hijau di Iskandar Puteri. Iskandar Puteri Nakabun sebanyak 108 penyertaan yang kita terima tapi sebanyak 25 yang saja yang kita apa ni kita pilih yang bersesuaian dengan konsep yang kita kita nak laksanakan pada tahun ini jadi 26 penyertaan yang kita dah terima daripada pelbagai daripada kita punya komuniti Menerusi projek itu, empat buah skuter elektrik digunakan usahawan tempatan bagi menghantar makanan sekitar Iskandar Putri. Ia merupakan antara 26 projek rendah karbon yang menerima grant IPRK melibatkan nilai keseluruhan rm ringgit. Sementara itu, Timbalan Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Liu Jintong berkata, Inisiatif sedemikian berpotensi menarik pelaburan dan menambah peluang pekerjaan. Dengan uh, melalui usaha-usaha seperti, seperti hari ini, uh, kita boleh wujudkan transisi hijau yang lebih pesat, lebih cepat. Transisi hijau ni uh, bukan saja akan bawa pelaburan, ia juga akan menjana uh, pekerjaan baru. Projek Happy EV Riders juga akan mengkaji kesiapsiagaan masyarakat untuk beralih kepada ekosistem mobiliti hijau dan kesan kepenggunaan EV dalam komuniti. Hasil dapatan akan diserahkan kepada MBIP dan Universiti Teknologi Malaysia bagi penyelidikan lanjut. Program Ijazah Sarjana Muda Program TVET dipertimbangkan untuk dilaksana di Politeknik seluruh negara. Cadangan itu dipertimbang untuk dimasukkan ke dalam rancangan Malaysia ke-13 susulan ia melibatkan tenaga pakar dan akademik. Tumpuan diberikan dalam aspek kemahiran, kemahiran semula dan peningkatan kemahiran bagi memperkukuh TVET sekaligus berupaya menjadi pembelajaran sepanjang hayat. boleh pasaran graduan TVET lebih baik daripada pelajar apa tu pelajar-pelajar biasa akademik yang mana semua kedua-duanya melepasi 90%. Jadi tumpuan kita sekarang ialah nak lihat pemadanan antara yang belajar dengan kerja dan gaji yang yang lebih baik dan kita juga alu-alukan apabila kerajaan akan memperkenalkan gaji progresif maka dengan sendirinya akan sedikit banyak membantu usaha-usaha kita. Baik saudara, di Melaka, bulan kebangsaan terus disemarakkan dengan pelbagai acara dan pengisian. Dan perinciannya kita bersama Nurul Syafinas Sari. Silakan, Syafinas. Pelbagai program dan pengisian menarik disediakan Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional JPNIN Melaka sepanjang bulan kebangsaan ini. Ia bagi menyemarakkan semangat patriotik dalam kalangan masyarakat. Pengarahnya, Intan Suhana Yusuf berkata, antara program berskala besar ialah program jalinan integrasi penjawat awam melibatkan kaki tangan dari Sabah, Sarawak dan Labuan. So program ni kita libatkan mereka ni pengisian dengan keluarga angkat dan kita nak kenalkan dengan budaya dan tradisi masyarakat setempat terutama di Melaka lah. So di kesempatan ini juga kita nak terapkan juga untuk sambutan hari aa, kebangsaan ini di mana pada 20 hari bulan nanti akan ada konvoi perpaduan aa, Malaysia Madani. So konvoi tu dia bermula daripada aa, 18 hari bulan aa, dia bermula daripada Putrajaya, dia singgah ke Selangor, dia singgah ke Negeri Sembilan dan akan berakhir di Melaka. Dior ya, berkata demikian dalam sidang media di AIKRO. Turut dianjurkan Pertandingan Kibar Jalur Gemilang di Alur Gajah membabitkan komuniti KRT. Bagi murid Tabika Perpaduan dan Taska Jenis Perpaduan pula, mereka diberi peluang menyertai perarakan sambutan kemerdekaan yang berlangsung serentak di seluruh negara pada minggu akhir Ogos. Semangat patriotik perlu terus disemarakkan sempena bulan kebangsaan. Ia tidak hanya dilihat menerusi kibaran Jalur Gemilang, malah kesedaran tentang kemerdekaan. Uh, untuk kita uh, menaikkan semangat. Contohnya macam kita boleh panggil uh, macam orang-orang lama yang memperjuangkan kemerdekaan uh, yang mengetahui sejarah-sejarah lama. Uh, kita bagi spark sikit lah kepada orang supaya orang boleh macam tersentuh lah sebab sekarang ni uh, apa zaman media sosial so orang lebih kepada macam benda-benda viral jadi bagi saya Uh, sejarah ni adalah bukan favorite subjek kebanyakan orang tapi bagi saya mana-mana individu yang menghargai ee uh, keselesaan dan kebebasan yang uh, negara Malaysia nikmati sekarang uh, kita patut bersyukur Uh, kita haruslah memperbanyakkan lagi program-program uh, berkenaan dengan kemerdekaan. Contohnya lah program-program ini boleh dipupuk dari peringkat kanak-kanak lagi hingga ke dewasa. Mungkin diadakan pertandingan melukis, uh, petunjukkan uh, fashion bertemakan uh, kebangsaan, uh, dan juga um, acara uh, untuk menyemai perpaduan antara kaum. Mungkin kita boleh uh, lakukan uh, macam a uh, pertunjukan kebudayaan media sosial menjadi medium utama belia menzahirkan rasa cinta kepada negara ia terbukti melalui hantaran-hantaran yang dikongsikan di platform berkenaan timbalan menteri belia dan sukan adam adli abdul halim berkata peralihan cara penzahiran semangat kemerdekaan itu tidak dapat dielakkan berikutan perubahan era digital dia akan lebih dia akan lebih dekat dengan masyarakat tu sendiri. Jadi cara dia untuk menghayati kemerdekaan tu dia akan dapat luahkan dengan cara yang berbeza. Jadi mungkin sebelum ni di dizahirkan melalui bendera dan sebagainya kali ini mungkin kita akan dapat tengok ekspresi atau ekspresi oleh anak-anak muda ni apa cara mereka menghayati kemerdekaan. Ada orang yang melihat kemerdekaan itu berarti ni apa? Jiwanya merdeka, rakyatnya saling hormat menghormati, bantu-bantu. Jadi setiap orang akan ada ruang-ruang ekspresi masing-masing. Saya yakin menjelang kemerdekaan kali ini kita akan dapat tengok ekspresi-ekspresi anak-anak muda ini menerusi sosial media masing-masing. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Komboi Kembara Merdeka Suri Setia sempena sambutan Hari Kebangsaan Peringkat Negeri Melaka 2023 di Aikro. Dalam pada itu, seramai 447 penunggang motosikal berkuasa tinggi dan rendah menyertai konvoi tersebut. Ia diketuai Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Abdul Rafi Soh. Konvoi bermula di rataran bandaraya MBMB dan berakhir di Memorial Persyitaran Kemerdekaan Bandar Hilir. Ia meliputi jarak sejauh 277.4 km melalui kesemua kawasan Dewan Undangan Negeri Melaka ini peluang untuk rakyat sendiri uh, bertemu bersung muka, bersua mata dan uh, peluang untuk uh, ramai eh uh, rakan-rakan yang ada minat dengan sukan pemotoran pun boleh pusing ambil peluang ni untuk pusing negeri Melaka dan sesuai negeri Melaka sebagai uh, tempat uh, pertama yang kita tahu uh, proklamasi kemerdekaan tersebut eh sampai kat sini dahulu jadi inilah tempat ni juga untuk kita semarakkan kembali semangat kemerdekaan tersebut insyaallah. Sekian paparan berita dari Melaka. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Kembali ke Angkasa Puri. Syafinas, terima kasih atas perincian dari Melaka itu. Keberkesanan peranti satelit Starlink terus dikaji sebelum 8 lagi unit dipasang di beberapa kawasan pedalaman termasuk Sabah dan Sarawak. Bagaimanapun, mana-mana komuniti tidak dihalang untuk melanggan sebarang unit peranti satelit sebagai penyelesaian jangka pendek isu internet. Di Malaysia sebenarnya kita ada empat penyedia perkhidmatan internet satelit termasuk Starlink. Satu lagi ialah ConnectMe Mi, bawah Miasat dan ada lagi dua. Jadi sebenarnya dari segi komersial kita boleh tempah mana-mana yang kita inginkan yang kita rasa sesuai manfaat dengan keperluan dan apa-apa uh, uh, isu ekonomi ataupun had ekonomi yang kita ada uh, dan kerajaan tidak menghalang mana-mana komuniti -mana untuk menggunakannya. Uh, tapi untuk MCMC, kita lihat mungkin Starlink, ConnectMe dan juga penyedia perkhidmatan internet satelit yang ada boleh membantu sebagai penyelesaian sementara ataupun interim solution untuk tempat-tempat sambil menunggu penyelesaian jangka masa panjang. Terdahulu, dua peranti satelit Starlink telah dipasang di kampung orang asli Hulu Kemensah dan UITM Kuala Pilah Negeri Sembilan. Saudara, sebagai usaha menyemarakkan lagi sambutan bulan kebangsaan, Jabatan Penyiaran Malaysia memasang banner atau kain renang gergasi di bangunan ikonik Wisma TV. Ia merupakan acara tahunan Jabatan Selaku Badan Penyiaran Rasmi Kerajaan. Jahin uh, jain ini ni berukuran 225 kaki kali 70 kaki. Ah uh, ianya uh, uh, menggunakan material yang uh, khas uh, supaya ianya a um, uh, kekal di bangunan ikonik uh, RTM itu sendiri iaitu Wisma TV uh, yang begitu strategik berhadapan dengan uh, lebuh raya persekutuan. Uh, uh, ianya adalah merupakan acara tahunan uh, pihak Jabatan Penyiaran Malaysia, RTM, uh, selaku badan penyiaran rasmi kerajaan. Uh, dan um, ianya bagi meningkatkan semangat uh, perpaduan dan patriotik di kalangan rakyat Malaysia serta warga RTM dalam menyambut uh, Hari Kemerdekaan dan Hari Malaysia 2023. Selain banner, gegantung teruk dipasang di seluruh kawasan Jabatan Penyiaran. Susulan kemenangan skuad Harimau Muda ke atas Indonesia dalam aksi pembukaan kumpulan B Piala AFF B23, ketua jurulatih skuad negara, Elverson memuji semangat pemain yang enggan berputus asa. Meski ketinggalan 0-1 pada separuh masa pertama. Bagaimanapun, beliau menekankan situasi Garuda Muda menghadapi masalah yang sama di hadapi Malaysia di mana kedua-dua pasukan tidak dapat membawa pemain terbaik mereka ke kejohanan ini. I mean, of course lah, we got a lot of respect for Indonesia, you know, with a season champion. They also had the same problem, not getting really the best players to come for this tournament. So we also had the same problem. And uh, I mean, I would say this match was, of course, with Indonesia experience in the sea games and uh, like they actually had control game, but we were second half, some good chances to get the goal. That helped Apapun beliau tetap menghargai persembahan mereka yang berjaya melengkapkan kemenangan sulung kempen berkenaan dengan menjinakkan Indonesia 2-1. Malaysia akan meneruskan saingan piala AFF bawah 23 tahun dengan berdepan pasukan Timur Leste pada selasa ini. Tiada jangkitan penyakit pertusis atau batuk kokol dikesan di Tengganu setakat ini. Perkara itu disahkan pengarah kesihatan negeri, Datuk Dr. Kasmani Embong. Menurut beliau, pemantauan berterusan dilaksana bagi mengelak penularan penyakit yang disebabkan bakteria Bordetella pertusis. Beliau ditemui selepas majlis perasmian jelajah agenda nasional Malaysia Sihat peringkat negeri di Kuala Terengganu. Mengulas lanjut, beliau berkata, wabak influenza di negeri itu masih terkawal susulan pemantauan secara mingguan. Pesakit yang mempunyai simptom segera dirujuk ke hospital bagi mengelak penularan kes. Lebih 80,000 pengunjung disasarkan hadir pada Pesta Air Nasional at Kuantan 2023. Program tiga hari itu bermula semalam dianjurkan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya Montek bersama Kerajaan Negeri Pahang dalam merancangkan sektor pelancongan negeri ini akan menyemarakkan kembali aktiviti pelancongan dan kita berjaya juga menarik pengunjung-pengunjung uh, mungkin daripada Terengganu, mungkin juga daripada luar bandar Kuantan, uh, daripada Pekan, daripada Raub, daripada Temeluh untuk datang bersama-sama memeriahkan acara ini. Dan uniknya acara pada hari ini uh, di mana acara yang di, di, dilaksanakan ini juga mendapat uh, boleh disertai oleh orang awam. Jadi kepada orang awam yang nak datang pada hari ini harap bawa pakaian basahan agar uh, orang kata apa adalah persalinan dia tu selepas acara tu berlangsung ya eh. dan uh, insyaallah uh, kita ada pasukan yang akan membantu dari segi kawalan keselamatan kerjasama dengan agensi keselamatan turut dibuat bagi mempertingkatkan keselamatan sepanjang penganjuran program Enam pekerja dan dua pelanggan berdepan detik cemas apabila promis perniagaan tempat mereka bekerja rosak teruk akibat ribut dan hujan lebat di Pasir Mas Kelantan. Kejadian kira-kira pukul enam petang semalam menyebabkan siling gerai itu jatuh dan atap di harapan promis tersebut runtuh. Akak-akak tak ada ngelah lah. Ngelah tu angin pun lah. Angin dia stand depan tu jatuh-jatuh, saya pun lagi. Ya, tengok kiri kanan dia dulu sebelum nak lari tu sebab takut member eh. Bila tengok tu tak ada. Oh, tak apalah. Aku lari sebab member aku selamat doh. Oh. Ada staf nampak angin pus aku depan ni. Lepas tu saya tak nampak muka tak perasa ke duk. Oh, boleh-boleh duk ngejah baju ke apa. Lepas tu saya ni royak. Oh, ya. Lepas tu balik balik semua things Belum ni tak pernah pun gitu eh. Pasal tak peliklah. Pasal lah dia hari lalu. Pasal ni pun lari lah juga. Oh, lepas tu pas pada lari belakang tu saya panggil semua kupu satu so tempat lah. tempat yang selamat lah. Tiada kecederaan dilaporkan dengan kesemua pekerja dan pelanggan terlibat selamat. seperti yang kami laporkan awal tadi, urusan pengkebumian jenazah Humandu P. Heling, Muhammad Hafiz Muhammad Saleh yang terlibat nahas pesawat di Elmina berjalan lancar. Timbalan Menteri Kewangan, Steven Sim Trikiong Kiong turut hadir bagi menyampaikan sumbangan kepada keluarga mangsa. Saya telah bertemu dengan uh, ayah beliau, Encik Muhammad Saleh dan juga Puan Jamilah, ibunya. Uh, saya mewakili uh, Menteri Pengangkutan Saudara Anthony Lok juga telah menyampaikan satu sumbangan uh, berjumlah rm ringgit untuk keluarga sumbangan ikhlas daripada uh, Menteri Pengangkutan Saudara Anthony Lok. Dan saya juga telah menyampaikan uh, uh, apa itu, hasrat saya kepada uh, bapa uh, Encik Muhammad Saleh untuk uh, menghubungi pihak saya dan pihak kerajaan jika ada apa-apa keperluan terutamanya berkaitan dengan urusan uh, alwah. Baik kita beralih ke perkembangan ini. Angkatan Pertahanan Awam APM Negeri Kedah kini bersiap siaga menghadapi monsun timur laut. 58 buah aset laut dan 38 buah aset darat berada pada tahap optimum bagi menghadapi berlakunya sebarang kemungkinan. Seramai 1100 anggota juga telah ditugaskan untuk berada di lapangan. Tugaskan untuk berada di lapangan yang besarlah ha kejadian yang besar tu ha itu yang akan membuatkan kita perlu lebih ha fokus dan menggerakkan seluruh jentera kita lah dari seluruh negara untuk membantu memudahkan proses-proses ha -proses, kata penyelamatan proses-proses pemindahan mangsa dan juga mungkin selepas itu post-pasca bencana Beliau berkata demikian ketika ditemui pada program Langkawi Lifeguard Challenge 2023 di Pantai Jenang. Program yang melibatkan 200 peserta APM seluruh negeri Kedah itu. Antara inisiatif untuk meningkatkan kemahiran penyelamatan juga kecergasan mental dan fizikal menghadapi monsun timur laut. Seramai 350 kakitangan dan pelajar Institut Kemahiran Belia Negara (IKBN) Kuala Perlis menyertai program Semarak Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang. Penganjuran tahun ini menyuntik sedikit kelainan dengan mengetengahkan permainan tradisional sebagai medium mengangkat kembali nostalgia zaman dahulu. Antara sukan tradisional yang dipertandingkan seperti dam aji, galah panjang, congkak dan sepak raga. pelaksanaan program sukan tradisional ini pendedahan kepada pelajar-pelajar ataupun generasi-generasi masa sekarang ni. Di mana kita lihat generasi-generasi masa sekarang ni lebih kepada sukan ataupun handphone okay? more kepada gadget. So adalah objektif utama untuk memberi pendedahan kepada pelajar-pelajar kita ataupun generasi sekarang ni untuk mengetahui apakah itu sukan tradisional. Okay, yang kedua nya adalah untuk memupuk semangat berpasukan di kalangan pelajar kita. Baik, perkembangan sukan Piala Malaysia beraksi dengan 10 pemain tidak menghalang Perak FC untuk mengesahkan slot ke suku akhir biarpun tewas 1-2 kepada Kedah Darul Aman KDA FC dalam aksi kedua pusingan 16 terbaik. Skuad The Boss Goddess Mara ke suku akhir dengan agregat 4-3 dan akan berdepan sama ada Sabah FC atau Kuching City FC. Dalam aksi di Stadium Darul Aman Alusta, skuad bimbingan Nafuzizin membuka jaringan minit ke-28 melalui sepakan penalti disempurnakan Manuel Hidalgo. Perak yang ketinggalan 0-1 diburukkan lagi dengan kehilangan seorang pemain selepas Khairul Ashraf dilayangkan kad merah kerana mengasari Amirbeg Jerebov. KDA FC berjaya mencetak gol kedua menerusi Akmal Zahir minit ke-82. Namun kegembiraan itu lebur apabila Siu Siu meledak gol tunggak perak berselang tiga minit kemudian. Keputusan itu menyaksikan KDAFC sah tersingkir saingan musim ini. Dalam satu lagi aksi di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin Kuala Lumpur, Terengganu FC turut mara ke suku akhir dengan bergaya apabila merakam kemenangan agregat 7-0 selepas menewaskan pasukan Liga M3 KL Rovers 3-0. Pemain tengah skuad penyu Hakim Hassan mencuri tempuan apabila meledak dua gol masing-masing pada minit ke-32 dan 89. Sementara itu, Liridon Krashniki terus mencetak nama sebagai penjaring apabila menggandakan kedudukan buat pasukan pada minit ke-72. Terengganu FC akan buat perhitungan sama ada berdepan Selangor FC atau PDRM FC di pentas suku akhir. itu adalah Sementara itu pengendali KDA FC Nafiz Zin berkata kesilapan demi kesilapan yang dilakukan pemainnya memberi kelebihan kepada lawan untuk mara lebih membimbangkan situasi itu kerap berlaku dalam perlawanan penting sekaligus menjejaskan peluang pasukan. Justru beliau berharap para pemainnya dapat memperbaiki permainan masing-masing agar kesilapan yang sering dilakukan tidak menjejaskan prestasi pasukan dalam saingan Liga Super. Sementara itu, Ketua Jurulatih Perak FC, Yusri Jailah bersyukur pasukannya layak ke suku akhir Piala Malaysia selepas mengharungi perlawanan yang cukup mendebarkan. Tujuh puluh enam minit tanpa henti. Seventy six minutes non stop. Transparent and concise. Paparan komprehensif, ringkas dan padat. Saksikan Kanta 744, 744 malam. Berita Perdana 8 malam. Malaysia Tonight, 8.30 p.m. 34 buah rumah setinggan di kawasan Skim Perumahan Masyarakat Pelarian SPMP Muslim di Labuan dirobohkan. Ops sebuah itu dilaksana Perjabat Pengarah Tanah dan Galian PPTG Labuan. Timbalan pengarahnya, Abdul Basid Abdul Latif memaklumkan kediaman haram di kawasan itu dihuni oleh lebih 200 individu. Notis pengusungan dikeluarkan sejak enam bulan lalu namun masih ramai yang ingkar. Di bawah seksyen 425 ni, kesalahan menceroboh ni sebenarnya boleh didakwah di mahkamah. Kalau sabit kesalahan dia boleh didenda sehingga 500 500000 ataupun 5 tahun penjara. Dalam konteks ini, kita cuma meminta penduduk sini supaya mengosongkan kawasan ni dengan merobohkan struktur rumah-rumah mereka tanpa buat pendawaan. Kita hanya minta mereka mengembalikan tanah kajian ini kepada keadaan sedia ada. Operasi melibatkan sembilan agensi dengan kekuatan 105 anggota. Tindakan perobohan itu bukan sahaja menghalang pencerobohan berluasa, malah memastikan kebersihan Sungai Gersik dan kesihatan penduduk. Pada masa sama, mengurangi isu sosial dan dadah Majlis Sukan Wilayah Persekutuan MSWP Julung Kalinya memperkenalkan Anugerah Penarafan Bintang Badan Sukan Wilayah Persekutuan tahun ini. Anugerah itu menjadi satu mekanisme dalam menilai dan mengukur pencapaian badan sukan di Labuan. Inisiatif itu diharap dapat membantu pembangunan bersukan di wilayah berkenaan selaras dengan Akta Pembangunan Sukan 1997. Ini akan dinilai mengikut kawasan masing-masing dan kami menyediakan peruntukan sebanyak 100 ribu lah untuk diberikan kepada persatuan sukan yang berjaya mencapai penarafan lima bintang. Penarafan bintang itu dinilai berdasarkan dokumen maklumat yang kena beri MYKB, Urus Takbir Badan Sukan, Kewangan dan juga Pencapaian Persatuan Berkenaan. Anugerah tersebut disampaikan kepada badan sukan yang cemerlang di setiap tiga wilayah persekutuan iaitu Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan. Baik saudara, berita wilayah berakhir di sini. Saya Nur Zamri, Malaysia Madani, Tekad Perpaduan, Penuhi Harapan. Assalamualaikum.